ambil level block 2. Tak payah lah ambil. Ambil T-lock 2. Tak tahu. Tak nak. Kasi jet belakang ke T-lock. T-lock 2 lah. Dah ada dah. Dia ambil silap tu. Kat depan ni? Tak. Kau letak kiri tu. Aku bawa kiri sana. Kau ambil rantai. Rantai satu lagi? Tegangkan, ambil kilo.
Tak, di sini. Pukul sini sini. Okey, sangkut. Apa besi selak ni? Kau cangkuk yang paling jauh boleh cangkuk. Kau jangan kepak. Bila kau kepak kan tu, dia dah jadi lagi pendek. Nanti nak ikat. Tekan pakai tu, pakai kaki lagi bagus. Bagi kedalat relax-relax dia tekan. Dah. Dah. Seker buat sini. Kita matai tarik masuk dalam dekat depan. Thank you.
Pakai yang kecil besar. Okay. Nih. Boleh ni. Trek ni. Sampai buntut trek. Hei, terkejut.
sebelah. Jumpa esok pula. Ya, bawa tu ke pusat kau.